Mereka pernah mengajar saya. Tiap-tiap pagi you bangun 10 minit, you duduk di atas katil. Di atas katil, you fikir bagaimana you nak menghancurkan bangsa Melayu. Suatu saya berada dalam MPAP. Orang Melayu ini bagi saya, my first enemy. Perancangan DAP cukup luas. Mula dia akan try convict. If not, they will confuse you. Dan tuan-tuan puan, mereka ni tuan, mereka merancang bagaimana nak menghancurkan perpaduan Melayu ni. Mereka ni paling benci. Paling benci agensi-agensi yang mempertahankan Bumi Putera. Mara, Felda, Feltra, Rizda, Sayonara lah. Tony Poh pernah berkata, kalau kami merintah, kami akan kurangkan kaki tangan kerajaan. Satu kes saya meletup pada tahun 2011 tu. Mereka minta saya ni tarik balik apa tu laporan polis ni. Saya kata, come on lah, ini berkenaan dengan isu agama saya. Jawapannya senang ya. Rasanya, our party is more important than your religion. Parti kita lebih penting daripada agama kamu. Parti kita lebih penting daripada agama kamu.